Sementara itu, Dato' Bahari memaklumkan tahap keharmonian dan perpaduan kaum di Malaysia masih dalam keadaan baik. Indeks ketegangan masyarakat IKM hanya mencatatkan 4 konflik setakat suku kedua tahun ini. Jelas beliau, perpaduan negara diukur berdasarkan jumlah konflik. Sekiranya berlaku 25 kes per sejuta penduduk, ia dikategorikan sebagai berada dalam keadaan berwaspada. Sebenarnya kalau ikut trend negara kita ni, dia unik sikit. Kalau kita tengok kan, bila contohnya bila kita menghadapi pilihan raya umum yang baru lalu, indeks tu agak tinggi sedikit. Maknanya banyak berlaku ketegangan, isu-isu yang melibatkan pergaduhan. Yang mana kita lihat ianya sedikit sebanyak menjejaskan suasana perpaduan. Berdasarkan pemantauan, GPNIN mendapati kes membabitkan konflik antara kaum semakin hari semakin berkurangan. Menyentuh mengenai kempen pilihan raya kecil Parlimen Port Dickson, Dato' Bahari menasihati penyokong calon bertanding agar tidak menimbulkan sebarang provokasi sehingga boleh menggugat perpaduan kaum.